Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Seperkara yang perlu kita sedar, yang mesti kita sedari bahawasanya kita ini duduk di bumi Allah Subhanahu wa taala dan status kita, kedudukan kita adalah sebagai hamba Allah. Kita ni hamba Allah. Allah Ta'ala jadikan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kepada kita kehidupan ini, Allah Ta'ala berikan, kurniakan kepada kita berbagai-bagai nikmat yang tak boleh kita nak hitung. Terlalu banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita. Apa yang kita cari sebenarnya? Apa yang kita kejar dalam kehidupan kita? Adakah yang kita kejar itu harta? Adakah yang dikejar itu kedudukan? Adakah yang dikejar itu kemewahan? Atau seumpama, atau apa-apa sahaja dalam bentuk keduniaan? Persoalan ini perlu kita jawab. Apakah yang kita kejar semasa kita berada di atas dunia? Ya, kalau kita sekiranya kita kejar yang dikejar itu kedudukan, mungkin kita boleh kedudukan itu. Yang dikejar itu kemewahan, mungkin kita akan dapat kemewahan itu. Tapi yang paling besar, yang terlalu berharga ialah, yang mesti kita kejar, yang mesti kita dapatkan ialah keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betullah terkadang kita ni terlalu mengutamakan dunia sehingga kita melupakan apa matlamat kehidupan kita. Jadi pada hari ini saya nak sebutkan sepotong hadis Nabi SAW berkenaan betapa pentingnya kita cari dan kita dapatkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Nabi SAW menyebutkan, "Man iltamasa ridha Allahi bi sakhatin nasi, kafahu Allahu mu'natan nas. Wa min iltamasa ridha an-nasi bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila an-nasi." Maksudnya, barang siapa yang mencari redha Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalipun memperalihi kemurkaan manusia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan cukupkan kebergantungannya terhadap manusia. Barang siapa yang mencari redha manusia sekalipun memperalihi kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan serahkannya kepada manusia. Hadis riwayat Tirmizi. Jadi hadis ini membawa maksud kepada kita, memberi penjelasan kepada kita bahawasanya untuk kita mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, untuk kita memperalihi keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kena bersungguh-sungguh, ya. Jangan kita berfikir tentang pandangan manusia. Walaupun mungkin, ya, kita mendapat keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kasih, Allah sayang pada kita, Allah redha pada kita, dan mungkin kita berhadapan dengan kemurkaan manusia. Kita mendapat redha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pada masa yang sama manusia tidak suka pada kita, maka itu sudah mencukupi bagi kita manusia. Yang penting dalam kehidupan kita, Allah Ta'ala redha pada kita walaupun manusia tidak redha ataupun manusia tidak suka. Carilah keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun dalam keadaan itu manusia tak suka pada kita. Kerana apa?
Kerana keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala telah mencukupkan kita daripada kebergantungan kita kepada manusia. Bila Allah Ta'ala redha pada kita, walaupun manusia tak suka, walaupun manusia tidak redha, sudah memadai bagi kita, sudah cukup bagi kita. Keredaan Allah itu lebih besar daripada keredaan manusia. Dan jangan kita jadi yang kedua, golongan yang kedua ni, dia cari redha manusia walaupun Allah Ta'ala murka, cari kasih sayang manusia, cari kesukaan manusia, tetapi pada ketika itu Allah Ta'ala murka, maka orang ini akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak akan membantunya, Allah tak akan menolongnya, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak lagi mempedulikannya. Allah Ta'ala biarkan dia dengan manusia yang dia cari redha itu. Allah Ta'ala biarkan dia, tidak mempedulikannya. Allah Ta'ala biarkan dia dengan manusia tersebut. Sebab itulah, carilah redha Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun mungkin manusia tidak suka, walaupun manusia tidak redha. Kerana kita nak cari redha manusia ni perkara yang payah. Untuk mendapatkan keredaan manusia, satu perkara yang payah, satu perkara yang sukar. Tetapi keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah tujuan yang tak boleh kita tinggal. Nak cari redha manusia ni payah, tapi keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala kita tak boleh tinggal. Maka kita tinggalkanlah sesuatu yang payah kita dapat, iaitu keredaan manusia, tapi kita mendapatkan sesuatu yang kita tak boleh nak tinggal. Keredaan manusia payah kita nak dapat, payah kita buat satu benda, bukan semua manusia suka. Tapi keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala satu perkara yang mesti kita dapatkan. Maka kita tinggalkan keredaan manusia yang payah kita nak dapat, sebaliknya kita mengejar keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak boleh kita tinggal. Bila Allah Ta'ala redha pada kita atas dunia ni, bila Allah Ta'ala redha, semua urusan kita akan jadi mudah. Urusan dunia dan urusan akhirat. Bila dapat redha Allah Subhanahu wa ta'ala, semua urusan kita akan jadi mudah, urusan dunia maupun urusan akhirat. Oleh demikian, carilah redha Allah Subhanahu wa ta'ala, kejarlah redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Nescaya kita akan mendapat kebahagiaan, nescaya kita mengetahui arti kebahagiaan itu. Wallahu Subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.